Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Jumpa lagi bersama Teacher Lia. Untuk hari ini, Teacher Lia akan mulakan kelas kita dengan sesi hafazan. Sebelum ni, Teacher Lia dah kongsikan dengan awak semua bacaan ketika solat, iaitu ketika rukuk, sujud dan tahiyat awal. Jadi, hari ini Teacher Lia nak kongsikan dengan awak semua bacaan tahiyat akhir. Tahiyat akhir kita baca ketika rakaat terakhir dalam solat. Jom kita baca sama-sama. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lillah. Assalamualaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaina wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alami innaka hamidun majid. Alhamdulillah, kita dah selesai baca tahiyat akhir. Terima kasih sebab baca sama-sama dengan Teacher Lia. Tapi nanti boleh tak awak semua kongsikan bacaan tahiyat akhir awak dengan Teacher Lia? Tak boleh baca sampai habis, baca 3 ataupun 4 ayat pertama pun boleh. Kita jumpa lagi nanti. Bye-bye. Assalamualaikum.